Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana menonton channel YouTube saya. Jika anda seorang penggemar kopi dan berhasrat untuk menyediakan kopi sendiri di rumah, anda perlu menonton video ini kerana saya akan kongsikan kepada anda bagaimana saya menyediakan sebuah stesen menyediakan kopi di rumah, dan ini adalah merupakan mesin kopi yang telah pun kita unbox yang lepas berjenama Gemilai model CRM 3145. Anda boleh menonton video yang lepas untuk mengetahui bagaimana kita unbox mesin ini. Dan hari ini saya akan kongsikan kepada anda dan kita akan unbox sebuah mesin pengisar kopi ataupun grinder berjenama J Coffee model A80. Mesin grinder adalah merupakan salah satu equipment yang penting sekiranya kita ingin menyediakan kopi sendiri di rumah selain daripada mesin kopi ini. Jadi teruskan menonton. Inilah kotak mesin grinder yang saya beritahu tadi. Jenama dia J Coffee, model dia A80. Okey, sebagaimana mesin ini, grinder ini jugalah sebuah model yang sesuai untuk kita gunakan di rumah. Lebih-lebih lagi kalau kita seorang yang masih barulah macam saya dalam bidang kopi mengopi ni. Jadi dengan harga bawah 2000 kita boleh dapatkanlah mesin ini. Okey, hari ini kita akan unbox mesin ini. Okey, ada yang bertanya berapa harga mesin kopi ini. Untuk jenama Gemilai model A3145 kita boleh dapatkan mesin ini di bawah harga di bawah 3000. Okey, jadi untuk kita gunakan di rumah, saya rasa dengan bajet yang saya ada, saya kira ini adalah mesin yang mampu untuk dimiliki lah. Okey, so kita dah buka penutup kotak ni, kita kena keluarkan mesin kopi ni. Okey, berat juga ni. Macam mana ni? Oh, dia ada holder ni. Alright. Ikan kotak ni. Okay. Mesin ni saya pilih yang berwarna merah. So kita tengok macam mana bentuk dan penampilan sebuah mesin grinder yang berwarna merah. Right. Kena baring kan mesin ni. Dia tak jatuh. Ya, dah terbuka. Okey, gang, kita dah buka kotak dia dan sekarang kita nak tengok apa yang ada dalam kotak ni. Kita keluarkan yang paling besar sekali. Ni body dia. Berat juga kan. Okey. Ni wire dia. Kita ketepikan dulu mesin ni. Kotak dia ni. Right. Okay. Mesin ni warna merah. Kalau ikut model A80 ni, dia ada beberapa pilihan warna lah. Cuma saya pilih warna merah ni. So, kita buka plastik dia. Okey geng, untuk makluman, mesin kopi dan juga grinder ni disediakan dengan plug 3 pin ya. Jadi mudahlah untuk kita gunakan di Malaysia ni bila disediakan plug yang 3 pin.
Okey, dan ini pula dia punya tong bagi kita letak kopi lah, biji kopi, bin. Okey. Dia agak besar. Bagi peminat kopi dia tahulah mesin grinder ni ada yang kecil, yang kita single dose, maknanya kita boleh kisar untuk kegunaan satu cawan. Cuma saya pilih mesin ni ialah untuk jangka panjang. Kalau sekiranya kita ada keperluan untuk kita komersialkan mesin ni, kita boleh juga guna grinder ni. So dia juga sediakan pastinya penutup ni lah. Okay. Jadi disebabkan untuk permulaan ni kita cuma menggunakan grinder ni untuk menyediakan kopi di rumah sahaja. Jadi setiap kali kita menggunakan kopi, kita akan letak biji kopi dalam ni. Tapi bila kita tak gunakan kopi tu, kita jangan simpan kopi dalamnya. Sebab dia tak kedap udara. Jadi kalau kita simpan kopi dalam ni, nanti biji kopi kita akan masuk angin lah. Jadi selepas kita gunakan, kita pastikan kopi yang berbaki ni kita simpan dalam bekas yang kedap udara. Okey. Manual book dia ada dalam plastik yang satu ni. So ini tray dia lah untuk kita letakkan di bawah ni nanti. Yes, macam tu. So saiz dia dengan meja ni ngam-ngam je. Ngam-ngam je. Okey. So, kita buka plastik ni. Okey, untuk review yang ringkas ni. So ini nanti kita akan adjust lah untuk menentukan kopi yang kita kisar tu. Saiz dia, kita nak halus ataupun kita nak dia agak kasar. Kita akan buat video bagaimana kita menggunakan mesin kopi dan juga grinder ni untuk pertama kali. Jadi untuk tidak menjadikan video ni terlalu panjang, untuk kali ini kita cuma unbox mesin grinder ni. Sebelum ni, kepada anda yang nak tahu lebih lanjut berkaitan dengan mesin ni, boleh pergi ke video sebelum ini. Jadi jangan lupa, next kita akan buat video yang menggunakan mesin kopi dan juga mesin grinder ni. Teruskan menonton channel ini. Pada anda yang belum subscribe, boleh subscribe channel ini. Dan jangan lupa komen di bawah.